Hey guys. Guys, nanti kalau nak tengok siapa-siapa yang berminat nak beli kurma, lagi besok 12 hari bulan kita puasa, insyaAllah first day puasa 12 hari bulan 4. So lagi 2 bulan lagi. So siapa-siapa yang berminat nak beli kurma ataupun nak borong ataupun nak sama-sama nak berniaga kurma, check saya punya IG story. Saya ada buat keluar kurma, brand kurma King. So siapa-siapa yang berminat nak beli kurma, kita ada dua kurma. Kita ada Ajwa Great Triple A dengan Majdul daripada Super Jumbo daripada Palestine. Majdul ni antara saya punya favourite ni sebab dia gemuk. So malam-malam kalau rasa macam malas nak makan, siapa yang diet ke apa-apa ke, boleh lah makan 3 biji. Korang dah macam makan 5 biji, tak tahu lah apa jadi korang. 3 biji dah kenyang lah. Saya 3 biji dah okey lah. So yeah, I'll get the box dekat sini. I share with you guys lah, share with you guys. Tu yang lambat tu, tadi pukul 9 saya pergi ambil benda ni dah, dah siap lah. This one is Ajwa Triple A Kurma King. This is Ajwa box. And also tadi tu 500 gram, kita ada 500 gram dengan 1 kilo. This one is Majdul. There you go, Majdul Al-Quds 500 gram Kurma King, 500 gram. So kita ada kotak 1 kilo. Ya, kotak 1 kilo dia berat ni. Kotak ni jatuh terkaki ni. 1 kilo and 1 kilo Ajwa. There you go, 1 kilo Ajwa Triple A. Sedap ni, cari saya makan. Ha. So siapa-siapa yang berminat ke siapa-siapa nak berniaga sekali, join saya berniaga kurma, no problem. Nanti saya share, besok saya share, insyaAllah besok saya share more pasal kurma ni, dia punya IG macam mana, korang nak participate, nak join ataupun nak purchase, nak beli, no problem. Raya pula, Ramadan nak dekat lah, 2 bulan je lagi. So yeah, berapa nanti saya share, nanti saya share. Syah, hey Syah, Syah cakap nak beli, nak borong kurma. Syah, kau janji dengan aku Syah. Come on Syah. Bagus tak kurma for diet? Elak kan kita makan melantak malam-malam kan, bahaya. Daripada melantak benda-benda dengan kawan, makan je kurma. Makan kurma gemuk ni lah saya makan. Kenyang. Orang Brunei boleh, boleh bagi tahu je. Besok saya share. Besok saya share. Besok muntah. Jangan marah saya pula. IG story penuh dengan kurma. Jangan marah. Saya share tau. Saya share banyak pasal kurma besok. Saya share dia punya info, korang call, number and everything semua saya share. No problem. Boleh. Saya try. Kirim ke Indonesia. Saya try. Mana? Kalau kat bulan saya boleh post, saya try yang terbaik untuk saya post kat bulan. Saya cari jalan. No problem. Kena rasa. Saya ambil kurma Ajwa Triple A from Madinah. Tapi Majdul Super Jumbo. Saya Super Jumbo besar. Daripada Palestine. Palestine. Dan kurma Ajwa Madinah from Saudi. So, nanti saya share, okay? Nak tester. Alright. Tester sebiji, kena datang sini lah. Boleh. Saya bagi. Banyak kurma kita ada, insyaAllah. Kita jual awal. Makan kurma manisnya. Alhamdulillah. Wow, insyaAllah. Korang tengok je. Besok saya share. Saya malam ni saya saja bagi tahu. Saya bagi tahu sikit-sikit. Baru ambil. Jenuh. Tak sabar nak ambil kotak kelang kabut. Atau besok saya boleh ambil. Tapi menggelupur kelang kabut nak ambil juga. So saya ambil lah. Saudaga. Itulah. Dah dengan pejambang macam ni kan. Ujuk kurma pula. Macam kena je. MCO tak boleh rentas. Tak apa. Kita kirim. Alostar boleh. Alostar dah. InsyaAllah. Kita pun ada. Kita tengah deal dengan orang Belah Utara. Orang Belah Utara. InsyaAllah kita akan hantar. Boleh. Majdul ni gemuk saya macam ni. Tapi Ajwa sedap. Ajwa dia tak kecil. Setengah Ajwa dia kecil. Dia gemuk sikit. Tapi Majdul ni memang gemuk. Saya pukul keluar. Saja-aja bakar saya korang kan. No.
apa boleh masuk dua kurma ni majuri masa dalam mulut sekali makan memang apa champion lah. Gemuk eh, penuh mulut eh. Oi. Siok. Tak. Jambang tempat jemas tu lah. Saya belah wall ni. Tu keluar itu lah. Malam ni jaga serangga kumat. Besar. Dia punya bilik kecil je. Kecil je. Isi banyak. Isi apa? Saya makan tiga dulu. Tapi kalau lapang kat pantai lah. Boleh, boleh. Besok saya ni. Saya update. Siapa yang tanya pasal kurma ni berminat, besok saya update. Besok saya update dekat IG saya. No worry. Lepas tu nanti saya akan buat live juga. Saya sembang. Sambil live saya makan kurma. Siapa dah beli nanti, apa boleh join saya makan kurma. Ajwa. Fuh, berkilat. Berkilat, bang. Ajwa. Triple A. Ah, lah peti baik sekotak ni yang. Lepas nak tunjuk gambar semua, lah peti baik sekotak yang. Harga semua saya share. Saya dah sekilo punya kotak. Saya, kita main. 500 gram. 500 gram. Sekilo. Ni sekilo. No. Buka 500 gram. Tak dia. Aku nak bagi hadiah. Tadam. Bagi hadiah boleh. Saya boleh bagi hadiah. Saya pernah ada juga. Kawan-kawan. Kita pergi bagi hadiah ke orang kan. Tak apa. Lagi 2 bulan nak puasa. Lagi bulan nak puasa. Ha. Cepatlah. Nanti saya share kau. Besok saya share. Senang. Ajwa ke Majdul. Dua-dua sedap. Hai Kak Sofi. Ajwa ke Majdul. Ajwa sedap. Majdul sedap. Tapi Majdul gemuk. Ya. Yeah. No. Bundu. Banyak. Majdul ni dia makan memang kenyang. Ajwa sedap. Ajwa antara favourite tu. Dia ada banyak lagi di rumah. Tapi saya ambil yang dua punya yang saya paling suka. Boleh. Nanti saya ni ya. Tapi yang ini saya ambil ini grade triple A dan super jumbo. Ni premium ni. Ni premium. Best of the best. Hai orang Brunei, hai apa khabar? Hai semua. Okey. Apa-apa yang kita nak sembang. Apa yang topik best-best. Kedai dah buka. Dapat tahu tadi gym pun dah buka. Alhamdulillah. Dapat lagi gym. Tidak memboroi kat rumah susah kan. Besok pergi ketat lah. Kedai pun dah banyak lah. Dah buka lah. Lapak lah. Tengok makan. Tuh. Nak order kiri ke utara boleh. No problem. Current drama, saya masih lagi shoot La Felsa, tak habis lagi sebab MCO itu. So, habis ni insyaAllah saya akan sambung balik La Felsa. Lepas tu ada lagi series insyaAllah. Nanti saya boleh tak buat jambang tu? Tak boleh. Sorry. Saya nak shoot nanti saya baru saya shift. Kalau tak suka sila saman. Saya tengah menaik. Yes. MCO tahun lepas saya tak sempat buat apa-apa. MCO ini tenang tak sih MCO tahun ni lah. Tapi tahun ni saya mana lama lah nak buat. So finally this year alhamdulillah diizinkan. So saya pun kaki melantak kurma. Kita hasut korang untuk join saya melantak kurma. Tengok, ada orang cakap jambang. Ada orang suka jambang, ada orang suka jambang. Standard lah, biasa. Release stress. Alamak, release stress. Relax. Lepak. Duduk rumah, semayang. Lepak-lepak, tengok TV. Tengok benda-benda bagus.
take a step back duduk rumah, relax PKP ni kan. Kita plan apa benda kita nak buat, kita appreciate more time, appreciate banyak benda boleh PKP ni. Hai, Nayu Yoga, hai Kak Dim, Kak Dim masuk, my sister dah masuk lah. Bila nak buat jambang, relax, chill. Okay, saya bagi straight forward, saya tak perlu opinion orang lain untuk jambang. Just tak payah sibuk dengan orang, the appearance you know. Setengah orang suka jambang, setengah ada suka misai. So relax, take it easy, okay. Saya pun tak nampak pula orang ada jambang ke, orang ada misai ke. Saya cakap, be safe lah. Saya nak cakap itu pula kan, terajang pula kan. Ahlan, tabarakallah. Assalamualaikum. Ramai tunggu Tomiro, dua, tu lah. Film fight ada ke? Ada J Retribusi, insyaAllah nanti keluar. Ada. Hei, ada jiran saya buat. Minat cinta ni Ustaz. Boleh lah, sosok dulu lah dulu. Topik jampang kecoh. Bro, how to build self-confidence when talk in public? I gotta talk more, man. You gotta go out there and just talk. Just talk, relax. Saya pun tak confident saya pun, but my line of work, I have to be, you know. It's just part of my work. Kenapa? Saya ambil jampang, saya simpan dalam bank. Nanti habis shoot, saya keluar balik. Ni musical lawak. Alhamdulillah. Nak macam orang Arab. Wai, yalah. Penunggang agama bila tayang? Dengan cerita bulan 2, bulan 3 macam tu lah. Dengan cerita masa kita orang shoot, tapi tak tahu. Tak tahu lagi. Tapi tu pun cerita-cerita yang saya tengah tunggu juga tu. Kita dah shoot. Alhamdulillah lah, at least ada benda shoot. Movie please choose to Terminator Rambo. Rambo lah. Kau ada sangka dua? Yes, ada sangka dua. Ada sangka dua. Patutnya shoot tapi kita postpone sebab PKP kan. So nanti saya nak tengok kurma tadi. Kurma apa? Ajwa ke apa? Saya ada Ajwa, nah. Ajwa and Majdu. Saya suka pakai kurta. Saya suka pakai jubah. Kau duduk rumah, saya selesa. Sangka dua ada? Ada. Sampai ke depan. Ui, yang mahal. Wi-Fi sebelah rumah. Bila tayang pun tak tahu juga. Saya ni, babak tayang ni saya tak andai. Saya, dia orang bagi tahu pun saya bagi tahu orang. Musical lawak superstar, insyaAllah. Hopefully semua okay dan boleh continue. Best juga, seminggu sekali tengok. Layan dia orang buat lawak macam-macam. Tomiro 2 ada? Tak tahu. Tak tahu. Titian Cinta 2 patutnya ada dulu tapi dah tak ada, cancel. Ombak Rindu, masa bila saya berlaku Ombak Rindu? Saya tak berlaku Ombak Rindu. Saya tak tahulah. Ombak-ombak tapi. Berombak-ombak bang. My plan masa PKP buat apa, tak nak buat apa, saya relax lah. Continue podcast, maybe, tapi kita tengok, siapa sibuk kan. Melaka, tak tahu lagi bila tak Melaka lama. Kenapa berjambang, saya malas shift. Kalau saya tak shoot, saya malas shift, saya biarkan je. Let it grow. Blackpink in your area. Makan lagi sekali kurma. Wah, sakit lah. So, sorang kat rumah. Oh, okay. Dia macam-macam saya tengok. Ni lah, saya tengah tengok UFC punya highlight.
Omar Rindu tanya, tuan, mesti baik kan? Sila aku lagu Omar Rindu. Saya punya ombak tak ada rindu-rindu, mah. Okey. Cinta-cinta, ramai orang suka cinta-cinta, eh. Nah, setelah aku dimiliki dua, tu lah, dah dimiliki tak ada dah waktu. Tengok drama movie, saya suka tengok drama, saya suka tengok movie. Saya tak selesai tengok series, kalau saya tengok series ke Netflix, kan tak jadi apa. Penat, tengok je. Tengok wajah berseri bekat wuduk. Amin. Amin. Saya kan Zul, tengok Zul kasar sangat dalam titik cinta. Actually, lebih kurang ke diri saya lah. Lah. Tapi tak ada lah. Macam teruk je tu. Oh, Happy Chinese New Year. Happy Chinese New Year. Pada semua bangsa Cina, ada ke? Happy Chinese New Year. Macam muka tak tembam. Macam tak tembam. Saya dah cut weight lah. Saya 88 lah. Saya dah cut weight. Asalnya nak shoot for Zangka. So, Zangka postpone. So, saya maintain this week lah. Okay, kak. Raya Aralin sedih sangat. Dia retribusi nanti saya akan update. InsyaAllah. InsyaAllah. Soon, soon. Very soon. Rindu awak 200% tak ada. Tak ada. Badan makin naik. Wrong. Badan saya makin turun. Saya just pakai macam ni je. Nampak ni. Badan saya makin turun. I lost. Saya dah lost a lot of weight. Dah dinner dah. Tapi nak makan lagi. Lapar. Saya pernah pergi Sabah. Pernah. Shoot dia saya pernah. Kata Kinabalu tu. Saya shoot. Kerap buat live. And tak sabar tunggu je retribusi. InsyaAllah. Je retribusi. Dalam sangat-sangat soon. Dua tak sampai dua bulan lagi. Gerak khas. Titia cinta ber, titia cinta dah tak ada lah, titi dah tak ada lah. Dah habis lah. Bila datang Singapura, insyaAllah MCO dah habis nanti insyaAllah saya akan. Lama tak jumpa orang Singapura. Bila nak datang Langkawi? Soon. Live cooking, saya cooking macam tak apa-apa, tak payahlah. Saya kan kena pukul saya kan, mau ngawuk saya cook kan. Penunggu rimba. Tora datang lagi, datanglah Perak. Datang Perak apa, saya orang Perak. Ke Indonesia insyaAllah. Last saya pergi Indonesia masa tengok arwah, last year. Itulah saya pergi. Drama Air atau Biru ada sequel? Tak pasti. Tak pasti. Kalau ada dia kena bagi tahu saya awal. Kalau tidak nak jadi Tok Biru balik. Anak hidup. Pernah main Perlis. Saya biasa shoot ke Perlis. Saya duduk sana sebulan setengah. Iya betul. Iya betul. Indonesia Aceh. Aceh ramai. Orang Aceh ramai juga ni. Selalu juga orang-orang Aceh. Ke Brunei saya tak bisa pergi. Saya tak biasa pergi Brunei. MCO tak ada syuting. Dengan cerita dah boleh shoot lah. Tapi SOP agak ketat sikit. So insyaAllah nanti kalau dia orang dah luluskan, rasanya semua orang akan ni. Start shoot boleh. UFC fighter favorite. Oh banyak. Khabib. Recently. Tapi banyak lagi. Pernah pergi Teluk Intan. Janganlah tanya tu tuan Lando. Matilah. Dulu UK hard. No, tak. Ui, semua bagi location ni baik untak lah, itulah, inilah. Macam banyak tempat saya dah pergi dah. Yang korang sebut tu saya dah pergi dah. Saya bukan duduk Brazil. Saya pun Malaysia juga. Ini dah kahwin. Ah, ni apa ni? Jantan tanya ni. Saya nak ke table. Tanya kenapa ni?
rescue team now. Soon, insyaAllah nanti buat. Ampau satu leo-leo. Ampau, terampau. Happy Chinese New Year. Aceh, hello. What's up, character? I think the most. Anti-hero. I like anti-hero. Suganda. Yo, selawat. Oh, lepas solat terawih tengok. Ha? Macam pun lepas solat terawih. Eh, tak payah solat terawih. Solat hari boleh pergi macam ni. Ah, happy sharing saya. Ah, Nazri Ronaldo. Hi, brother. Okay, bagi tahu guys, besok nak kena buat aku apa? Cuba bagi tahu saya. Besok nak kena buat aku apa? Saya nak buat live sekali, besok nak kena buat aku apa? Hai, ZFC.
makin mengembang. Eh bro, gua lose weight bro, gua lose weight bro, gua lose weight. Besok gua apa? So nak buat live gua apa? Around this time, malam, TPM juga, 9 o'clock. Naik buat idea. Bukit drum in, tak pergi lah dulu. Nantilah nak pergi. So, besok kau apa? 10? Ada 2 lah, pukul 10. 9. Hey Wan. Hai Wan. Lama tak tengok Wan. Pukul 9 Wan lah. Kalau Wan cakap pukul 9, kena buat pukul 9 lah. Pukul 10, okay. What's your plan on this MCO? No plan. Just tunggu habis MCO je. Then I can plan. Nak iPro, alamak tu iPro. Okay, orang Singapura nak iPro eh. Alamak, besok saya kena buat iPro ni. Saya kena tunjuk iPro ke korang ni. Oh, ingat tu energy drink. No lah, it's herbal drink. Herbal. Pukul 10. Pukul 9. Pukul 10. Okay. Kalau korang okay, then saya akan buat. Selalu. Setuju.